Cari, okay. Tapi tak sama Mr. Potato yang seorang. Alamak. Bro, balas bro, tolong balas. Nak balas eh? Boleh saya balas melalui email? Email tak boleh balas kat sini. Kau kena tweet, hashtag. Saya kena hashtag. Saya semua yang datang ni, semua yang saya tweet. Alhamdulillah. Daripada TV3, Sistem Televisyen Malaysia Berhad. Alamak, siapa adam nama tu? Siapa adam nama orang lama? Zatil Zulkifli. Siapa nama telefon ni? Zatil Zulkifli. Siapa adam nama orang lama? Tulis nama dia. Boleh tahan je ni. Di kat belakang stage, dia hantar balik tau. Belakang stage. Ambil gambar, ambil gambar, ambil gambar. Okey, ambil gambar. Alamak. Betul nombor ni? Tengok. Ui, besar nombor ni. Nombor ni saya pernah dapat masa-masa Raja Lawak 1. Raja Lawak 1 saya dapat nombor ni. Mak Raja Lawak saya dapat nombor ni. Tapi yang Mak Raja Lawak baru ni, nombor lain dah. Lain dah. Jadi nombor yang bertuah pada hari ini, ada yang daripada Mr. Potato. Itu sebuah habis ini. Angkanya. Angkanya. Dua. Okey, tanya kepada penyokong Manchester United. Lagu.